Okey, selamat petang geng. Semalam kita kerja sampai tengah malam, sampai pukul 1 lebih kita settle intercooler sebab nak cabut bumper kan. Lepas tu intake, lepas tu inlet pipe, satu lagi box spring tak sempat sebab Adrian pun lupa nak bawa Adrian punya race punya lock nut tu. Aduh. So rim tak boleh buka. Okey, so sekarang ni tengah tuning, kita nanti nak pi dyno. Dyno yang kali yang kedua. Kita tengok dia punya result. Okey nak. Aku punya wish, tak payah horse tinggi pun tak apa. Serius. Setengah orang dia naik sampai 37, 38. Power. Tapi bagi I tak focusing on horsepower lah. Janji dia punya air fuel cantik. Apa yang kita buat, kita tune balik. Sebab for the honest lah, Adrian kalau betul-betul nak cakap race, Adrian jarang sikit lah. Basically, actually ini kita stock run dulu, second time dyno. Oh, before we did the intake, before we upgraded the intercooler. Yeah. Right? But last time we already do a stock run, which is after remap mah. So remap remap for the first time is this one. Yeah, after the we cannot say it's stock run. This after this remap one. the first time. Okay. Then this one. Today we did 3, 5, 4. And 5, 5, 6. Just only the intake and also the intercooler. These two things. And also what else really? Oh, the inlet. Inlet piping. But for the stock, for the hardware. For the hardware. Upgrade, we managed to get this half gain. So kita dia macam ni. Sekarang kalau kita tukar intercooler saja dengan inlet dengan apa dia tu? Intake. Kita tak payah tune, actually tadi kita dyno, dia pun ada increasement. Dia sudah ada increasement. So yang penting sekarang ni kita nak, baru start nak tune. Baru tune, bagi lagi increase. Dan lepas tu kita adjust balik kita punya air fuel ratio lah, bagi dia tak makan minyak. Kita punya Tyco tengah buat mapping sekarang. Nak up lagi. Up sikit-sikit. Testing. So result kita dapat around 375 horsepower. Tak sampai 38 lagi. Apa-apa pun kita kena fine tune lagi sikit, bagi dia lagi tune. Dia kalau FK8 nak naik 38, 400, Banyak. Dia averagely macam ni lah. Dia depending on korang betul-betul nak race ke, nak masuk track ke. Actually untuk graph ni, dia cuma bagi I lah. Kalau dekat street tu, kita pun bukan yang nak laju kan. Kita cuma happy shot sendiri lah kalau kita tengok graf. Horsepower dapat tinggi, torque dapat tinggi. Tetapi actually bagi I tak penting lah. Cuma kita nak safe. Buat kereta ni, engine lepas dah tukar barang, dia safe. Dia tak akan rosak. Lepas tu setengah orang disebabkan dia tukar intercooler. Actually tukar intercooler saja, dia horsepower tak, kalau tak remap pun dia boleh naik. Tapi kalau boleh kita remap lebih baik. Lagi-lagi sebab apa tau, kita tukar intercooler ni, dia bagi dia angin yang sejuk. Kalau sebab banyak orang dia race dekat track kan,
dia intercooler yang original dia tak tahan. Dia kalau 3-4 lap takut dia panas, so setengah orang dia tukar besar punya intercooler lah. Dia nak pump in lagi. 5 minutes later. Okay guys, sekarang ni dah after 15 minit, kita buat the third run lah. The fourth run ke third run, I dah lupa dah. Okay, dia dah remap. Aku rasanya kali ketiga ke, kali kedua, kali ketiga. Tengok dia punya result nanti. Okay, so ini result dia. Top run 309 top. Okay, so yang ini adalah last time lah. Kita run yang kedua sebelum masuk intake dan intercooler 344. Lepas tu top dia pun tinggi 5.1 lebih. So hari ini after tune, lepas semua dah pasang, kita dapat 371. Boleh naik sampai 38 lagi. Tetapi takut air fuel tak cantik, dia punya tok gila 553. Okay, okay lah. Tadi 375, sekarang decrease sedikit dia punya horsepower 371 lah. Lepas tu tok naik balik, air fuel cantik. Itu yang penting tu, air fuel cantik. So sekarang ni bawa dengan selesa. Hai, salah aku datang sampai banyak orang kenal. Aduh, kawan-kawan semua. Ni macam ni lalu pun dah ada 4 orang panggil. Aduh. So sekarang ni aku nak pergi ke satu kedai ni, SP apa dia? SP Spring ah. SP Shock. Aku nak try pergi tanya tengok boleh pinjam lock nut ke tak, sebab aku punya race punya lock nut tak bawa mai after dah tune. Actually okay. Tadi Aiden try sekejap, sebab dekat Sunway ni kita pun jangan bawa laju kan. Dia punya feeling tak sama sikit tau lepas tune. So SP Shock ni takut pula nanti tak sempat nak bagi balik lock nut kan, sebab semua orang nak buka puasa kan. Tapi tak apalah, I try pergi tanya sekejap, tengok either dia boleh pinjam ke tak. SP Shock segan pula, malu nak datang, tak pernah datang kedai ni. Tanya sekejap. Hello bro, boleh tanya sekejap? RS Auto Amin kenal kan? Dia tanya boleh pinjam lock nut ke tak? I punya lock nut lupa nak bawa lah. Boleh tak? Kalau tak boleh tak apa. I punya FL5 tu, I beli race punya lock nut. I dekat BBT nak pasang load spring. Tapi dia lock nut tu ada banyak jenis lah. Itulah. Amin dia suruh I tanya aje. Kok ada ke tak ada ke? Boleh tak apa. Sorry lah bro. Oh tapi ni semua setting cun-cun oh. Dia punya itu apa? Alignment ni semua. Tapi ni kalau nak buat pun tak, kalau I nak tukar dekat sini pun tak sempat dah kan. Buat apa tu? I ada sport spring dekat BBT. Oh dah pasang, belum pasang lagi kan? Tak boleh pasang. I lupa tempat I sungai tani. I lupa nak bawa lock nut, letak dekat rumah. Aduh. Lock nut pun ambil dekat Aming. Tak ada ni Wan. Tak ada kan? Cun ni tak ada. Tak ada tak apa lah. Tak ada tak apa. Sebab pun nak lagi sekejap pun nak buka puasa dah. Aku rasa tak nak kacau lah. Ada orang drift pun dekat sana. Tapi kedai ni cun lah. Ingat lah kedai ni. Dia alignment dengan cara yang profesional tau. Yang pakai tali-tali tu untuk check korang punya macam kereta yang nak drift, yang betul-betul nak setting cun-cun tu. Kedai ni lah. Tapi macam mana pun lock nut dia tak ada. Sebab I punya race punya itu nut tu dia baru punya. Tak ada orang ada. So aku rasanya sport spring kena balik Sungai Petani untuk pasang dekat Sungai Petani. Actually kita boleh dapat 375 tadi. 375. Horsepower kan. Sekarang berapa? 371 ah. Ni.
Ni. 71. Dia boleh dapat 375 tetapi torque kurang sedikit. So dia turun balik, torque cantik, dia punya air fuel pun cantik. Okey, gang. Settle. Aku dah beritahu kan. Korang kalau nak first lah beli kereta apa ke, first thing lah, tak payah pergi kedai foreman. Nak modify sendiri. Yang senang sekali lah, buka bonet je. Ini dia. Ha, semua orang pun tahu pasang. Sarung je. Ha, korang buka kotak ni, sarung letak dekat sini. Ha, macam ni je. Ni, jom kita pasang. Tapi ni kan, actually tak payah beli ori pun tak apa. Ha, Shopee RM7 lah, China. RM10 lebih dekat area Malaysia. Ni tapi kalau ori ni mahal lah. Kualiti macam ni pun, ni orang dulu B-boys letak dekat tangan kan. Sini. Lepas tu buat B-boys. Ha, B-boys. B-boys. Ha, lepas tu buat macam-macam. Ni dulu orang pakai aerobik ni tau. Sekarang orang pakai dekat kereta. So just tampal, sarungkan dekat sini. Macam ni. Shock sendiri je. Barang yang paling murah lah. First thing korang kena modify dekat kereta. Yang paling jimat, yang paling senang, sendiri pun boleh pasang. Spring tak dapat pasang, kita pasang ni lah. Kasko. Entahlah dia tulis apa ni dekat sini. Dia punya code number Kasko. Kasko punya design cantik. Dia ikut engine dekat sini. Macam ni. Cantik sikit. Strut bar. Oh, sekarang ni engine bay dah cantik dah. Sekarang tunggu engine cover je. Engine cover aku belum sampai. Prek! Rosak! Prek! Unbox. Oh, lama. Kasko. Alright. Selamat berbuka puasa, geng. Bye bye. Thank you. Thank you very much. Samurai Racing. Yeay, yeay, dah dapat. Woo! Thank you Samurai Racing. Woohoo, dah dapat. Ni dia tak, dia main tak banyak tau. Tiap-tiap kali datang Samurai ni kena order siap-siap. Yang main-main aje habis dah. Nasib baik aku dapat ni. Ini spoon rear view mirror yang pasang dekat sini ni. Dia white sedikit, lepas tu warna biru. Ha, spoon ya, spoon. Harga dia tulis dekat sini 300. Korang tanya sendiri. I ambil pun bukan offer-offer. Sebab dia memang dah, actually harga Samurai ni dah berpatutan lah guys. Patutan. Okay lah, jom kita unbox lah. Buka dekat bawah, kotak Adrian nak simpan. Okay, instruction manual semua tak ada. Macam ni je, ambil keluar. Huh, lama dia punya biru ni. Tengok. Okay, belakang dia ada 3 double side tape. So measure dulu. Tengok ngam ke tak ngam. Aku rasanya boleh kot. Double side tape dekat sini, dia tebal. Okay, so letak dekat sini. Okay ni, korang tengok lah. Sekarang korang nampak aku kan, macam ni kan, kepala Adrian kan. Nampak ni. Ha, nampak tak? Nampak tak? Dia wide angle, nampak tak? Dia wide. Ha, nampak tak? Okay, yang ni, dia wide. Ha, inilah perbezaannya. Lepas tu dia warna biru. Okay, cepat-cepat pasang, nak caw lah. Alright. Okay, geng. Siap. Sekarang ni dia white lah sikit. Okay, tutup lampu ni. Oh, tak nampak. Tak apa, Adrian tunjuk hari lain. Yang penting dekat sini dia ada spoon lah. Ha, ni spoon. Nampak tak? Spoon. Spoon-spoon. Yang penting depan sebiji Supra ni. Huh, lama. Syok. So, apa-apa pun, thank you for supporting Adrian punya video. Kita update lagi apa yang ada dekat next video, okay? Sekarang Adrian nak start engine. Adrian nak gerak dulu. Buka puasa. Nak pergi makan. Buka aircon. Ciao. Bye-bye.